Assalamualaikum tahun 4. Hari ini kita akan masuk tajuk baru iaitu tajuk cahaya. Kita akan belajar pergerakan cahaya untuk hari ini. Sebelum kita memulakan pembelajaran, jom sama-sama kita membaca doa belajar. Pergerakan cahaya. Okey, mari kita tengok. Cahaya ni sebenarnya bergerak ke tidak? Okey, ya, sebenarnya cahaya bergerak. Cahaya bergerak adakah bengkang-bengkok ataupun lurus? Cahaya bergerak lurus. Kamu boleh buka buku teks muka surat 88. Okey, kita tengok pada situasi yang diberikan. Cahaya kelihatan bergerak dari sumber cahaya. Kamu boleh tengok cahaya itu bergerak daripada sumber cahaya. Pergerakan ini adalah dalam garis lurus. Banyak fenomena cahaya bergerak lurus yang berlaku di sekeliling kita. Sebagai contoh, cahaya daripada lampu kereta, alur cahaya matahari pada celahan pokok di kawasan hutan dan cahaya daripada lampu helikopter. Di sini, Ustazah akan bagi satu contoh. Okey, seperti yang kita tahu, cahaya adalah satu bentuk tenaga. Dalam kehidupan kita, kita boleh tengok cahaya matahari lah. Matahari adalah sumber utama cahaya. Cahaya matahari bergerak lurus melalui udara. Cahaya matahari bergerak dalam semua arah. Jadi untuk hari ini, apa yang kamu perlu faham ialah pergerakan cahaya. Cahaya bergerak lurus. Jadi kalau kita tengok matahari tadi, siapa yang cipta? Allah yang cipta. Jadi Allah Maha Pencipta kan? Allah yang mencipta cahaya matahari. Okey, untuk hari ini itu sahaja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.